Industri pelancongan mencatatkan perbelanjaan per kapita sebanyak RM3,121.60, peningkatan 1.9% bagi tempoh 6 bulan pertama tahun 2019. Jelas Ketua Pengarah Tourism Malaysia, Datuk Musa Yusof, peningkatan perbelanjaan itu disumbang 5 negara iaitu Arab Saudi, United Kingdom, China, Amerika Syarikat dan Kanada. Menurutnya, Malaysia masih menjadi negara pilihan utama pelancongan khususnya dari Asia Barat. 5 negara terutama dari segi per kapita adalah daripada Middle Eastern. Tadi yang saya bentangkan tadi, kalau kita tengok setengah tahun 2019, number one saya Saudi, but yang lain itu UK, Canada, China dan USA. But inisiatif kita untuk pasaran Middle East sebenarnya ini adalah pasaran long haul, adalah pasaran antara pasaran utama yang kita perkenalkan. Kerana di pasaran Middle East, top of the mind destination, number one to them is still Malaysia. So this is where we are increasing our appearance there because we have office in Jeddah, we have office in Dubai. Recently, Yang Berhormat Menteri bulan 4 hari itu menulis delegation Arabian Travel Mart. Beliau bercakap dalam sidang media selepas majlis perasmian Tourism Malaysia Travel Mart 2019 di Pusat Dagangan Dunia Putra, Kuala Lumpur. Dalam indeks yang sama, United Kingdom menduduki tempat kedua diikuti China, Amerika Syarikat dan Kanada. Sementara itu, Kementerian turut melancarkan Geran Sepadan Gamelan Malaysia 2019 khusus kepada pemain industri bagi membantu sebarang usaha memperkenalkan Malaysia di peringkat domestik dan antarabangsa.